Malaysia kini berada di ambang perubahan besar di dalam kekuatan udara. Satu laporan eksklusif telah mendedahkan bahawa Malaysia telah memulakan rundingan perolehan dua pesawat pejong utama iaitu KF-21 Borame dan juga batch kedua FA-50M daripada Korea Selatan. Apakah maksud semua ini untuk TDM? Adakah ini petanda bahawa Malaysia bersedia menjadi kuasa udara yang akan mengimbangi kekuatan di Asia Tenggara? Pihak berkuasa Korea Selatan telah mendedahkan anggaran kuasa unit pesawat KF-21 dengan varian blok 1 yang dioptimumkan untuk keunggulan udara dianggarkan berharga sekitar Amerika Syarikat 83 juta dolar, lebih kurang RM336 juta atau 338 juta duit kita. Manakala versi blok 2 pula berkeupayaan pelbagai peranan dianggarkan pada sekitar Amerika Syarikat 112 juta lebih kurang 454 juta ke 455 juta duit kita. Angka-angka ini mencerminkan perbezaan daripada segi sistem misi dan integrasi persenjataan, bukannya perubahan terhadap reka bentuk asas kerangka pesawat. Pesawat KF-21 Blok 1 dioptimumkan untuk peranan udara ke udara dan pertahanan udara serta dirancang untuk diperoleh di dalam satu kelompok sekitar 40 buah pesawat bagi perkhidmatan Tentera Udara Republik Korea iaitu ROKAF. Varian Blok 2 yang dijangka menyusul pada separuh kedua dekad ini akan memperluaskan set misi KF-21 kepada keupayaan operasi udara ke darat sepenuhnya sekaligus meningkatkan kos seunit melalui penambahan sistem serangan serta integrasi peluru berpandu dan juga persenjataan. KF-21 Borame ialah pesawat pejuang generasi 4.5 Plus yang dibangunkan oleh Korea Selatan bersama-sama dengan Indonesia. Walaupun tidak sepenuhnya Gen 5, ia mempunyai ciri-ciri style avionik moden dan kemampuan bertempur yang canggih. Okey, admin bagi bayangan pada korang sikit spesifikasi ringkas pesawat ni. Kelajuan maksimum pesawat ini adalah mark 1.8 serta dilengkapi dengan radar AESA yang moden. Jejak radar yang rendah, low observable, serta mampu membawa pelbagai jenis peluru berpandu dan juga bom pintar. Dan persenjataan yang dijangka akan dipasang adalah AIM 120 AMRAM, peluru jarak sederhana BVR, AIM 9X Sidewinder, peluru berpandu jarak dekat. Jedam, bom panduan GPS peluru berpandu udara ke darat jarak jauh seperti Taurus dan juga kompatibel buatan Korea FA-50M pula bukan asing bagi TDM batch pertama dah pun dibeli batch kedua ini menunjukkan komitmen berterusan Malaysia Sebelum ini Panglima TDM General Dato' Seri Muhammad Nor Azlan Aris memberitahu pihak KAI telah memberikan komitmen bagi menyerahkan 6 buah pesawat pejuang ringan FA-50M Blok 20 kepada TUDM pada penghujung tahun hadapan. Beliau berkata bahawa baki 12 buah pesawat pejuang ringan FA-50M itu akan diserahkan secara berperingkat kepada TUDM mulai pada tahun 2027 sehinggalah penghantaran pesawat-pesawat pejuang ringan itu selesai sepenuhnya. Kementerian Pertanian Malaysia dan juga KAI telah menandatangani kontrak bernilai RM4 bilion ketika 5.2023 bagi memperolehi 18 buah pesawat pejuang ringan FA-50M, FA-50 Block 20. Pesawat pejuang ringan FA-50M milik TUDM ialah varian FA-50M yang paling moden dan berkeupayaan berbanding dengan varian lain yang diperolehi oleh negara lain termasuk Korea Selatan dan beberapa negara di Asia Tenggara. Di antara kelebihan pesawat ini adalah pesawat ringan pelbagai peranan, mampu membuat latihan pengawasan dan serangan ringan, sesuai untuk petrol dan juga interception yang cepat. Senjata FA-50MD lengkapi peluru berpandu udara ke udara AIM-9 Sidewinder, bom berpandu laser GPS GBU Series, senjata automatik 20mm. Langkah ini bukan hanya pembelian biasa. Ia boleh mengubah keseimbangan kuasa udara di Asia Tenggara. Di dalam proses perolehan yang dah confirm, FA50M batch 1 sebanyak 18 unit. Manakala di dalam proses rundingan pula, FA50M batch 2 dijangka 18 buah lagi. KF21 Borame anggaran awal adalah 12 ke 18 unit. Jika rundingan berjaya, FA50M berjumlah 36 unit, KF21 sebanyak 12 ke 18 unit. Anggaran keseluruhan jika semuanya menjadi kenyataan adalah FA18D 8 unit, SU30MKM 18 unit, FA50M 36 unit, KF21 12 ke 18 unit. Jadi jumlahnya adalah 74 ke 80 buah pesawat pejuang. Ini tidak termasuk UAB tempur dan juga pesawat latihan tempur. Dikatakan Malaysia bakal memiliki armada paling moden dan pelbagai di rantau ini. Kalau semua perolehan ini menjadi kenyataan, Malaysia mungkin akan memiliki kombinasi style teknologi radar moden dan armada fleksibel yang mampu menyamai atau setidaknya mengimbangi kekuatan udara Indonesia dan juga Thailand. Adakah ini petanda Malaysia telah bersedia mengangkat TUDM ke tahap yang baru?